Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sekarang berada di Masjid Quba, masjid yang telah didirikan oleh Rasulullah SAW pada tahun pertama hijrah bersama dengan para sahabat. Dan kita lihat, kalau kita lihat di sini, berhampiran dengan Masjid Quba ni ada satu tanda bulat di situ ya. Tanda ini adalah menunjukkan bahawa di sini dulu di zaman Rasulullah SAW terdapat sebuah telaga yang dipanggil dengan telaga Arish ataupun telaga Khatim. Telaga Arish iaitu dinisbahkan kepada nama seorang Yahudi yang bererti peladang. Mengikut satu riwayat daripada Imam Muslim daripada Abu Musa Asy'ari, pada suatu hari beliau iaitu Abu Musa Asy'ari berazam untuk mengikuti pergerakan Nabi kita Muhammad SAW. Lantas beliau pergi mencari baginda di Masjid An-Nabawi, tetapi tidak menjumpainya di situ. Beliau terus mencarinya hingga beliau mendapati Rasulullah berada di dalam sebuah kebun. Sedang duduk di pinggir telaga dengan kakinya terjuntai ke dalam telaga itu. Jadi telaga tu di sinilah ya. Beliau pun memberi salam kepada baginda dan kembali semula ke pintu telaga itu sambil berazam untuk menjadi pengawal kepada baginda untuk hari itu. Tiba-tiba pintu telaga ditolak dari luar dan Abu Musa mendapati Sayyidina Abu Bakar Siddiq berada di pintu. Abu Musa pergi memberitahu Rasulullah tentang kedatangan Abu Bakar itu dan Rasulullah menyuruh Abu Musa membenarkannya masuk dan mengkhabarkan berita gembira bahawa dia, yakni Sayyidina Abu Bakar, adalah ahli syurga. Abu Musa pun mempersilakan Abu Bakar As-Siddiq masuk. Kemudian Abu Musa terus menunggu di pintu, tiba-tiba pintu diketuk lagi. Sayyidina Umar Al-Khattab pun muncul di muka pintu. Beliau pun pergi memberitahu Rasulullah. Rasulullah menyuruh Abu Musa membenarkannya masuk dan mengkhabarkan berita gembira bahawa dia adalah ahli syurga. Umar bin Khattab pun masuk dan duduk di sebelah kanan Rasulullah dengan kaki mereka terjulur ke dalam telaga itu. Abu Musa pun kembali semula ke pintu. Pintu telaga diketuk lagi dan ketika ini Sayyidina Uthman bin Affan pun muncul. Abu Musa pergi meminta keizinan Rasulullah dan Uthman juga dibenarkan. Rasulullah juga menjaminkan syurga untuknya iaitu Sayyidina Uthman dengan sebab musibah dan fitnah yang bakal menimpa. Kemudian apabila Uthman radhiyallahu anhu nak duduk di telaga itu, tempat di sebelah Rasulullah telah penuh. Lalu beliau pun duduk di hadapan dengan mereka bertiga. Baik, selain daripada Bi'rul Arish, telaga ini juga dikenali sebagai Bi'rul Khatim ataupun katakan sebagai telaga cincin. Sebab dinamakan dengan Al-Khatim ataupun telaga Al-Khatim, mengikut riwayat daripada Imam Bukhari daripada Anas bin Malik, Rasulullah mempunyai sebentuk cincin yang kemudiannya apabila baginda wafat diwaris kepada Sayyidina Abu Bakar, kemudian diwariskan pula kepada Sayyidina Umar dan akhirnya kepada Sayyidina Uthman bin Affan. Pada suatu hari dalam tahun ke-6 Hijrah, dalam tahun ke-6 zaman pemerintahan Sayyidina Uthman bin Affan, sedang duduk di mana Sayyidina Uthman telah datang ke sini dan duduk di pinggir telaga ini. Dengan tiba-tiba cincin yang dipakainya tercabut daripada jarinya dan terjatuh ke dalam telaga itu. Sayyidina Uthman mencarinya selama 3 hari 3 malam tetapi hampa. Sejak hari itu telaga ini dikenali sebagai telaga Khatim. Sayyidina Uthman bin Affan pun terus teringat kata-kata Rasulullah, benarlah bahawa sabda Rasulullah SAW, kerana semenjak hari itu bermulalah huru-hara dan fitnah ke atas beliau sehingga berakhir dengan syahidnya beliau di tangan seorang pembunuh. Beliau dimakamkan di Baqi', di perkuburan Baqi'. Inilah dia Bi'rul Khatib ataupun Bi'rul Arish yang sekarang ini telah ditambus dan diletakkan tanda bulat sebagai menunjukkan di sini dulu terdapatnya telaga yang begitu bersejarah
di zaman Rasulullah SAW yang mempunyai kaitan dengan Rasulullah dan juga para sahabat. Sekian, terima kasih.